Awak nak pergi mana? Saya masuk rumah aje. Duduk diam-diam. Ketuk. Ya, boy. Anda pergi mana? Peace. Afia, Afia nak turun ke? Bilik Zahira panas sangat. Zahira pula nak beli kipas. Kita cari. Ha, ni lah dia kipas yang Zahira nak beli. Harga dia RM133.30. Senang nak cari. Pengen pula tu. Zahira beli kipas ni supaya safety untuk Afia. Nak kipas sangat. Ambosin sekarang. Ini kipas kita yang beli. Kita buka ni yang manis. Kita nak kemas bilik Afia. Cari. Satu, dua, tiga. Wow, cantik. Boleh, boleh. Kakak jahat. Ayah buat. Ayah, awak set timer. Dah nampak ni. Mana tengok? Ni kat remote ni kan? Okey. Ni kan ada tiga timer. Tekan ni. Oh, ni setengah jam. Okey, dah siap tak payah jakun. Ni ada kucing. Kita nak deko tempat kasut Afia, Amani, Zahira. Tengok Afia ni ha. Ambil kasut adik dalam tu, mana kasut adik? Ada. Ha, kalau tak ada dah tutup. Ha ni dokong kucing awak. Kucing Oyin. Kakak tolak basikal ke belakang. So kita nak jadikan mini garden. Jangan berak dekat sini eh. Rotan kalau berak. Rumput siluan. Ayam beli dekat Mr. DIY. Murah sangat. RM95 je. Awak dokong. Kita buat magic. Satu, dua, tiga, lompat. Ting! Cantik. Bunga keladi. Nenek bagi. Tarik lagi. Nak bab siapa? Hai ayah. Tembak. Okey. Awak nak bubur pergi mana tu? Awak nak bubur pergi mana? Rumput ni tak cantik. Nak bagi dia cantik, kita gosok. Haa, nampak? Nampak? Haa. Jadi rumput tu nampak nak? Tinggi. Awak nak pergi mana? Saya nak masuk rumah aje. Duduk diam-diam. Kena ketuk. Tak mau ketuk. Ya. PA nak pergi mana? Nama saya PA. PA. Cepat. Baru. Hari ni Amani kena tolong ayah. Tolong apa? Amani jadi tukang cat, tukang kayu. Okey? Okey. Nampak tak tadi? Pintu store ayah nak dekor balik bagi cantik. Amani kena make over pintu store ni bagi cantik. Boleh? Boleh. Okey, jom. Pisau ni beli dekat Mr. DIY. RM4.70. Jom Amani tolong ayah. Nak potong. Tak apa, yang ni ayah kena potong. Kenapa? Bagi. Sebelah sini. Kayu eh? Yelah kayu. Main costing yang kita nak deko-deko. Ni kita campak tepi. Okey, sekarang ni Amani buka dan susun. Awak pegang ni. Aduh. Dah ke? Aduh. Langkah pertama, kena susun kayu. Okey, dah Amani. Macam mana cara susun dia? Tak tahu. Aduh, tu pun tak tahu. Yang pertama, yang panjang ni. Letak sini, ambil kat Afia tu satu. Yang pendek, adik pegang ni. Adik pegang ni. Okey. Dah siap lah ayah. Baik costing ni, nak tambah dekat sini. Ayah, ini untuk apa? Ini timbang air. Ayah beli kat Mr. DIY, RM9.30. Okey, contoh macam ni Amani ni. Kita tak tahu kayu ni sengit ke, betul ke. Jadi kita timbang air kat sini lah. Bila balon dia dekat tengah-tengah tu, tak sengit lah. Tak sengit. Langkah kedua, kalau nak tampal, kena guna gam ni. Adik jatuh. Dirilah. Okey, ayah beli sealer ni RM10.90. Ayah beli jet pen ni RM13.90. Kan sini, patut kita tarik. So, baru kita masuk yang ni. Tembak. Kita nak tampal gam ni, kena buat zigzag mana ni? Zigzag supaya gam dia kuat. Jangan tebal sangat, nanti rugi. Nak buat? Tak boleh, susah ni. Bahaya. Kena tekan kuat-kuat. Ya, okey. Dah. Kita tampal kat sini eh. Kena letak betul-betul. Tadi dah ngam. Ada garisan. Garisan bawah lagi. Ni. Ikut yang ni bawahnya. Mana boleh bawah? Macam ni dah tak kena ni. Dah kena. Okay. Ibu kau sama besar tadi. Ngam. Okey. Kan dah cantik. Nah. Okey, lepas tu jangan lupa selo. Ini pun penting kalau kita nak buat wing costing. Harga cuma RM2.08, ayah beli 3. Supaya dia tak bergerak. Ayah, dah siap ke?
Belum lagi. Kita dah gam dengan main costing. Nanti dah kering, barulah kita. Abang ni, nampak ni? Ni kan ada ruang. Tahu nak tampal dengan apa? Tak. Sini ada tunjuk. Okey. Yang ni untuk tambahan dia kalau dekat tepi-tepi. Main costing tu tampal dengan yang ni. Jom. Ni sealant RM5.70 dekat Mr. DIY. So, yang lubang-lubang ni kita sealkan dengan sealant. Cat. Mana dia cat terbalik-terbalik? Cepat. Pergi. Nanti buat. Alah. Nanti tumpah. Tapi kita janji kan? Alah, cepat. Kejap, Zahira. Apa tak rata? Dah, tepi-tepi. Kakak pula. Sama. Tak nampak pintu store mana. Nanti ingatkan ini video jahit. Dah, tepi? Belum. Dah jangan boleh pula dua kali. Kita dah jadi tukang kat ayah. Ayah dah suruh. Mana dia? Yelah semalam. Ayah suruh kita jadi tukang kat ayah. Lembutkanlah tangan sini. Tepi. Tepi tengok kaki tu. Tengok ah. Ni. Sap. Pegang elok-elok. Cara pegang pun salah. Ayah tunjuk macam mana jadi. Pun salah. Tak. Salah tu sini. Tuan Syah Risha call dulu. Dah siap. Hari tu siapa buat? Amal dengan Zahira? Haa. Bersih ke tengok? Wow, cantiknya. Kalau dah cantik, dah boleh susun mainan Afia kat sana. Okay. Dah siap belum? X ke X? Cepatlah. X, L, M, N, P, U, R, S. Okay. Ayah ajak kita tolong. Pas kita tolong ayah. Kakak tak tolong pun. Jadi kakak lah yang kemas mainan ni. Kakak makan keropok leko. Oh, itu almari baju adik ke? Cantiknya. Banyaknya baju adik. Ayah! Kenapa? Bilik ni tak best lah. Almari dah cantik. Meja make up dah cantik. So? Rasa kosong lah bilik ni. Tengok. Kenapa dengan bawah ni? Tak naik dah. Belilah kapet. Betul-betul ayah. Belilah untuk abang Zahira. Nanti lah tunggu gaji. Alah. Tak payah tunggu ayah. Ibu dah beli dah kapet baru. Kapet apa? Ibu beli kapet untuk tengah ni lah. Kapet besar dia. Price lah. Jom tengok. Ibu ambil. Wow. Kapet bulu. Cuk lah. Biarlah biar. Bye. Okay, cantik. Dari lepas ni bolehlah solat kat sini. Tunggu boleh. Afan tunggu boleh. Boleh. Busuk lah. Afan kentut. Dia kentut tadi. Kita dengar apa? Ke Zahira yang busuk? Mana ada? Oh, jadi bilik solat lah ibu. Nak. Yelah, boleh solat jemaah dengan ibu. Okey, jadi bilik ni jadi bilik baju, bilik makeup dengan bilik solat. Nanti ibu nak ganti almari makeup ni, tunggu dia sampai. Wah, betul ke ibu? Jadi kalau nak tengok macam makeup almari Zahira yang baru, tunggu next video. Subscribe, bye.